Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and hello everyone. So let's move to the next subtopic 6.3. We have resistance, reactance and impedance. So in this subtopic you are going to learn how to sketch and use a phasor diagram. So this phasor diagram is to represent the sinusoidal waveform of the AC source. And then kita akan tengok juga the relation between current and voltage of the AC supply kalau AC circuit kita connected to one of these device. It's either resistor, capacitor or inductor. So kita akan tengoklah nanti apa effect dengan current dan voltage untuk circuit tersebut. Okay, so first kita tengok dulu apa itu phasor diagram dan macam mana bentuk phasor diagram. So dekat diagram dekat bawah ni, di sebelah kanan kita ada graph, sine graph, okay, of I against T. Di sebelah kiri kita ada phasor diagram. Ini sebenarnya phasor diagram, tapi phasor diagram ni sepatutnya without not including the circle, okay, without this dotted circle, the dotted line of the circle. So dia represent by arrow ini sahaja, okay, to represent the I value, okay. Jadi dia mesti, kita tahu sinusoidal waveform ni kita boleh represent dalam bentuk circular motion. Jadi dia mesti start daripada sini dan dia bergerak anti-clockwise. Okay, so omega adalah kita punya angular frequency dan direction dia adalah anti-clockwise. Okay, di mana? Dekat sini I kita akan start dengan 0 at time t0 according to this graph. So time 0, kita punya I pun 0 lah. Okay, so di sini adalah kita punya I0, which is the maximum value of current. Okay, so according to the sine graph, I value berubah mengikut time kan. Okay, so kita boleh represent dia dalam bentuk circle macam ni. So starting from time 0 and then after some time I tu akan ada value. Sampailah dia reach dekat point ni. Kita akan katakan dekat sini adalah maximum I lah. Okay, kalau kita tengok, kita extrapolate, kita tengok ini adalah kita punya I0. So itu adalah phasor diagram. Kita just translate dia dalam bentuk circular motion. Okay, dalam bentuk vector current lah. Dia boleh jadi voltage, dia boleh jadi current. Okay, so that is phasor diagram. Okay, so macam yang saya explain tadi, phasor diagram is actually a vector that rotates anti-clockwise with constant angular velocity, which is anti-clockwise lah. Okay, so they represent a sinusoidal varying quantity such as alternating current and alternating voltage. Okay, so daripada phasor diagram ni actually kita boleh determine the phase angle between current and voltage. Okay, dalam kes ni kita hanya lukis current sahaja. Nanti kita akan tengok macam mana nak lukis voltage pula. Actually sama je step dia dan kat mana angle tu kita akan tengok angle kat sini lah. So that is actually your phase angle. Alright. Okay, so ini adalah term-term penting dekat dalam subtopik ni. Okay, since kita punya subtopik adalah melibatkan resistance, apa nama tadi? Resistance, reactance dan juga impedance. Okay, resistance, reactance dan juga impedance. Okay, ketiga-tiga ni sebenarnya function dia sama dalam circuit adalah untuk to oppose the flow of current. Jadi apabila nilai-nilai ketiga-tiga benda ni, ketiga-tiga value ni tinggi, jadi current tu akan jadi rendah lah. Okay, so tiga-tiga ni mempunyai function yang sama. Dia adalah satu measure of opposition of current. Okay, so dekat sini kita tengok satu persatu term-term yang penting dalam subtopik ni. Yang pertama adalah resistance R. Okay, semua orang dah tahu resistance R is the opposition to current flow. Okay, dan resistance ni merujuk kepada circuit yang ada resistor. Sebab tu dia kata purely resistive circuit. So dia merujuk kepada circuit yang ada device resistor. Okay, so what is reactance pula? So reactance ni simbol dia adalah X. So sama function macam R tapi digunakan word yang lain. Okay, untuk membezakan kalau device tu bukan resistor. Kalau circuit tu mempunyai device yang bukan resistor. Okay, contoh device dia adalah inductor dan juga capacitor. Okay, so usually kalau dalam circuit tu ada inductor atau capacitor, N lah, okay, inductor and capacitor, either one ataupun kedua-dua, kita dah tak panggil dia sebagai term resistance, kita panggil dia reactance.
Okay, so that's why dekat sini kita ada capacitive reactance, kita label as XC, menunjukkan nilai opposition of capacitor. Okay, tetapi kalau melibatkan device kita adalah inductor, kita akan panggil dia inductive reactance. So X juga masih lagi reactance, cuma kita label as XL. So dia adalah opposition of inductor. Okay, and then last kali combination bagi R dan X. Sebenarnya R dan X, combination bagi R dan X, kita panggil dia sebagai Z. Okay, combine R dengan X, reactance dan juga resistance. So kita panggil dia sebagai impedance. So maksudnya kalau dalam device, kalau dalam circuit tu ada ketiga-tiga device, ada resistor, ada inductor dan ada capacitor, total opposition kita tak panggil lagi specific resistance dengan reactance, kita terus panggil dia impedance. So dia hanyalah nama sahaja. Okay, that's why kat sini kata total opposition. So dia combine both R dan X to form the impedance Z. Okay, so R adalah resistance, X adalah reactance dan Z adalah impedance. So ketiga-tiga ni mempunyai unit yang sama, iaitu ohm. Okay, so dia mempunyai unit yang sama sebab function dia pun sama. Sebab tu dia kata measure of opposition to current flow. Okay, due to device apa. Alright, so itu adalah introduction kepada term-term bagi resistance, reactance dan juga impedance. Okay, so let's move to circuit, AC circuit yang hanya ada satu device, iaitu resistor. Okay, so kalau kita tengok sini adalah AC source dengan voltage supply, kemudian di-connect dengan satu resistor. So kita panggil circuit ni mempunyai pure resistor, purely resistive circuit. Okay, so kita punya equation general untuk current. Okay, so I equals to I naught sin omega t, yang mana kita dah belajar tadi untuk instantaneous current. Kenapa dia panggil instant? Sebab dia refer kepada time. Pada masa-masa tertentu dia ada current tertentulah nilai dia. Okey, dan according to this circuit, kita tahu voltage supply dia akan sama dengan voltage R. Okey, kenapa? Sebab hanya ada satu device sahaja. So voltage yang disupply akan pergi semua kepada device resistor. Jadi dekat sini kita akan buat equation VR equals to IR. Okey, where VR is the supply voltage. Macam saya explain tadi. So V is equals to VR. Okey, so apa yang jadi adalah kita cuba dapatkan equation bagi V ataupun VR tu. Okay, in terms of sinusoidal form. So apa yang jadi adalah kita masukkan I punya equation ke dalam equation ini. So end up kita akan jadi I naught sin omega t R. Okay, so kita rearrange. Okay, kita susun I naught R. Lepas tu di sebelahnya sin omega t. So apa yang jadi adalah I naught R ini is represented by V0. Okey, kenapa pula dia jadi V0? Okey, kita kan ada belajar tentang VRMS dengan VRMS. Okey, so kalau VRMS, kalau Ohm's law, kita kena guna IRMS times with R. Kalau V0, mestilah guna I0 times with R. Okey, so kita boleh gantikan I0 R sebagai V0. Okey, dan end up equation kita akan jadi VR equals to V0 sin omega t. So, kalau kita compare equation I dengan equation V sama exactly. Macam yang kita introduce formula sinusoidal equation untuk AC. Okay, sama. Okay, bila dia sama, apa yang kita boleh conclude dekat sini adalah I and V for pure resistor circuit is in phase. Okey, kenapa in phase? Sebab kedua-duanya sin. Okey, kedua-duanya sin omega t lah basically. Okey, tak ada pun tambahan angle lain. Okey, kedua-dua equation adalah sin omega t. Okey, so kalau kita represent dalam bentuk graf seperti di bawah ni. Okey, phasor diagram dan sinusoidal graph. Okey, so kalau kita nak plot of I against T dulu. Okey, so saya fokus kepada graf yang lebih rendah. I0 dengan T, so kat situ I versus T lah.
Okay, so kalau kita represent di dalam bentuk phasor diagram, kita start daripada sini, time kosong, I kita kosong, sign graph. So, I kita di sinilah untuk phasor diagram bagi I. Okay, tetapi V pula, sebabkan V pun ada sign graph juga. Okay, sebab I sign, V pun sign, maksudnya V pun mesti akan start pada position yang sama. Time 0, V will be equals to 0. Okay, so dia start daripada tempat yang sama. So, bila dia sampai dekat 90, bila dia sampai dekat point ni, 90 degree lepas tu, I jadi I0, V jadi V0. Okay, maksudnya dia in phase. Dia punya phasor diagram tu betul-betul sama. Okay, so that is phasor diagram. Kita akan lukiskan arrow to represent I dan juga V. Sama ke tidak? Okay, so dekat sini, kenapa graf diorang ni satu tinggi, satu rendah sebenarnya? Kenapa V lebih tinggi daripada I? Okay, sebab according to formula V0 equals to I0 R. So, V0 punya value usually lagi besar daripada I0 lah. Okay, sebab I0 darab dengan R baru dapat V0. That's why graph dia lebih tinggi value. Tapi kedua-duanya masih lagi sine graph. Okay, so macam saya kata tadi, I and V for pure resistor circuit is in phase. Jadi dekat sini macam mana nak buktikan dia in phase, kita boleh tengok daripada angle yang kita tolak. Kita ambil satu angle daripada equation I, kita ambil satu angle daripada equation V, kita tolakkan, kita dapat 0. So menunjukkan no phase difference between equation I and equation V. That's why kita boleh conclude voltage V is in phase with current I. Okay. So macam saya katalah, dia akan reach value dia sama, bukanlah value dia sama. Reach, kalau dia maksimum, kedua-duanya akan maksimum pada masa yang sama. Current and voltage reach maximum values at the same time. Kalau dia reach minimum value, pada time yang sama juga. Okay. So, seterusnya, saya nak highlightkan tentang ni, impedance in pure resistor. Kalau circuit yang ada resistor sahaja, kenapa pula kita nak kena panggil impedance? Okay, so impedance ni terlalu general. So, impedance adalah combination bagi R dan juga X. X boleh jadi dua, XL or XC. Untuk capacitive reactance dengan inductive reactance, SL and XC. So, dia adalah combination. Jadi kalau circuit ni memang hanya ada resistor saja, kita still boleh panggil dia impedance lah. Tapi impedance kita hanya consist of resistance sahaja. Okay. Jadi dalam equation ini, kita boleh represent Z tu bersamaan dengan R lah. Okay. So impedance kita hanyalah mengandungi resistance sahaja. So usually guna Ohm's law, V equals to IR. Macam saya kata, kalau kita nak gunakan V RMS, I kena RMS. V equals to IR kan. Ataupun kalau kita nak gunakan V0, I0, R. Itu cara untuk kita cari impedance ataupun resistance. Okay, so R equals to V0 over I0. Ataupun kita nak buat di dalam bentuk impedance pun tak ada masalah. Okay, so sama ada guna V RMS over I RMS ataupun V0 over I0 boleh. Dua-duanya boleh, tapi mesti tally lah. Okay, so let's look at example 3 here. Example 3. Okay, a lamp is lighted up to the same brightness by an alternating voltage as well as direct voltage of 12 volt. Okay, so maksudnya dia refer kepada alternating voltage lah, 12 volt ini. Okay, the resistance of the filament is 60 ohm. Okay, dia bagi tahu filament tu ada resistance 60 ohm. Jadi kita tahu this AC circuit consists of resistor only. Sebab dia hanya ada satu sahaja nilai resistance of the filament. Right, so this is purely resistor circuit. Dan saya nak highlightkan tentang voltage dekat sini. So voltage dekat sini, kalau dia tak mention perkataan peak atau maximum, so kita terus assume dia adalah VRMS of the supply lah, of the supply voltage. Okay, jangan assume dia V0. Kat sini memang dia bagi tahu this is the supply kan, the AC voltage. Okay, so dia adalah VRMS unless they mention word peak ataupun maximum value of V, so itu refer kepada V0. Okay, so soalan first dia tanya, what is the RMS voltage and the peak voltage of alternating voltage? So how to solve this question is, kita nak cari VRMS dan V0. Okay, VRMS simple lah, inilah jawapan VRMS. VRMS kita adalah 12 volt.
Dan macam mana nak cari V0? Kita ada equation kan? V0 dengan VRMS. So, equation kita adalah VRMS equals to V0 over Z2. So, that means you can figure out what is V0. Okay, so that is the first part. Second part is, dia tanya, what is the RMS current in the lamp? So, R is given, resistance of the lamp is given, which is 60 ohm. So, soalan tanya IRMS. So, according to Ohm's law, kita boleh guna VRMS, IRMS times with R. Okay. So, untuk cari berapa IRMS, kena tahu berapa VRMS. Kita boleh ambil daripada soalan boleh, daripada jawapan A pun boleh. Okay. So, kita boleh figure out what is IRMS. Bila kita dah masukkan nilai VRMS dan juga R. Okay. So, as simple as that. Itu adalah pure resistive circuit. Okay. Kalau pure capacitor. So now your capacitor consists of pure capacitor. So this is the AC source. Kita ada voltage supply dan C adalah capacitor device kita. So hanya satu sahaja device iaitu capacitor. Okay, so capacitor ni dia tak kita nak keluarkan, nak derive equation kita untuk capacitor, nak tengok sama ada V dengan I dia in phase ataupun tidak, kita nak kena tengok equation. Macam contoh pure resistor, kita dah dapat tadi. Kita boleh buat conclusion kalau pure R, I punya equation dengan V punya equation is totally sama. So, menunjukkan dia adalah in phase. Tapi adakah pure capacitor pun equation yang sama? Okay, so macam mana nak tengok? Kita nak kena tengok daripada equation. Okay, kita start dengan equation V terlebih dahulu. Okay, so V of the power supply, V of the supply, AC supply is given by V0 sin omega t, which is also equivalent to VC. Okay, kenapa sama dengan VC daripada source? Sebab hanya satu sahaja device, so semua V tu pergi kepada capacitor. Okay, so according to the equation of QCV, ataupun definition of capacitance, Q over V. Okay, so kita masukkan equation V ke dalam formula ini. Okay, so bila kita dah masukkan ke dalam equation ini, apa yang kita dapat adalah seperti inilah. Okay, dan kita ada equation yang relate I dengan Q sebab kita nak keluarkan equation I ni. Okay, yang relate dengan Q. So, I equals to dQ over dt. So, apa yang akan jadi adalah kita kena masukkan equation Q yang kita dah buat ni ke dalam ini. Okay, so dia jadi I equals to dQ over dt. Ini adalah dQ over dt di mana saya dah gunakan Q punya expression. Masukkan ke dalam equation ini. Okay, so dia adalah differentiation. Jadi kita kena differentiate sikit. So bila kita differentiate end up, I punya equation dia jadi cos. Okay, so I punya equation dia jadi cos. So saya tambah I ke sini. Equals to CV0 omega cos omega t. Dan di bahagian depan ini sebenarnya adalah I0. So end up, I kita, apa yang akan jadi adalah I0 cos omega t. Daripada atas ni lah. Okay, I0 cos omega t. Okay, so berbeza dengan kita start dengan V tadi. Kita dapat V kita V0 sin omega t. Tapi bila pergi kepada I, dia jadi cos. So berbeza dekat situ. Ada perbezaan dari segi sin dengan cos. Dan cos ni kita boleh represent dia pergi kepada bentuk sin, tetapi angle kita ada plus pi over 2. Dan berapa nilai pi over 2? Pi over 2 adalah 90 degree. Okay, so kalau kita nak compare V dengan I, bila kita letakkan kedua-duanya adalah sin, kita akan nampak yang sebenarnya I ni dia ada extra. Dia ada phase difference by pi over 2. Okay, jadi sebenarnya conclusion yang kita boleh buat untuk pure capacitor circuit, I dia leading sikit V by pi over 2 radian ataupun 90 degree. So dia leads V, dia bukan lagi in phase. Okay, so I leads V by berapa angle dia? Pi over 2. Okay, so dari segi phasor diagram pula, kita tahu yang I adalah graf cos. Okay, so kalau kita tengok sini, I adalah graf cos. Tengok pada graf kita, mesti dia akan start dengan cos. Tetapi, V graf sin. Okay, so perbezaan dekat situ. Dan dari segi angle pun, kita akan tengok I, dia akan start dulu. Time kosong dia dekat sini.
Okey, dan time kosong dekat sini I kita adalah maksimum. Okey, tetapi untuk V kena terpaksa start daripada sini lah. Time kosong kita, I kita kosong lah. Bukan IV. V kita kosong, bukan maksimum. Okey, so kat sini pun dah menunjukkan yang phasor diagram ni menunjukkan yang I ni leading. Pergi ke hadapan dulu, compare to V, dia tinggal kat belakang by berapa? By 90 degree, by pi over 2 radian. Okey, senang kita tengok daripada phasor diagram. I pergi dulu by pi over 2 radian. Okey, so macam mana kita nak confirmkan kita punya phase difference between I dengan V ni? Kita tengok daripada phase angle. Okey, so tadi V0 sin omega t. And then I pula I0 cos omega t, ataupun kita boleh jadikan dia sin plus pi over 2. Jadi kita ambil kedua-dua angle ni, kita tolakkan. Apa yang kita akan dapat adalah bila kita tolakkan, kita dapat pi over 2 radian. Jadi conclusion kita boleh buat adalah current leads voltage. Ataupun voltage lags behind the current by berapa? By pi over 2 radian. Itu adalah contoh untuk circuit yang mengandungi pure capacitor. Okay, so benda penting yang kedua yang kena ingat untuk pure capacitor adalah IV. IV, okay, adalah short form yang menunjukkan I leads mendahului voltage by pi over 2. Okay, so konsep seterusnya adalah kita nak tahu tentang impedance. Okay, untuk pure capacitor. Okay, pure capacitor. Okay, ataupun capacitive reactance, kita akan label dia sebagai XC. Okay, so Z kita hanyalah XC saja. Tadi pure resistor, kalau pure R, Z adalah R. Kalau pure C, Z adalah XC. Okay, hanya ada satu saja iaitu XC. Alright. So, since Z equals to XC, so sama juga konsep dia Ohm's Law. Kalau nak guna VRMS, kita kena guna IRMS. Okey, kalau nak guna V0, kita kena gunakan I0 lah. Ohm's Law hanya ada satu je opposition dalam circuit ni, iaitu XC. Iaitu Ohm lah. Okey, gantikan R dengan XC. Itu sahaja bezanya. Okey, dan kita ada formula sebenarnya untuk kira XC ni. Dan apa formula tu? Formula dia adalah 1 over omega C. Okay, ini formula penting untuk kita kirakan XC. Sebab soalan selalunya dia akan bagi je nilai kapasitor. Tapi disuruh kita cari berapa reactance bagi kapasitor tu. So katakanlah dia bagi kapasitor 10 microfarad. So berapa nilai reactance bagi kapasitor? So berapa XC? So formula yang kita akan gunakan adalah 1 over omega C. Okay, ini formula yang kita dirah daripada atas sebenarnya. Korang boleh refer, tapi derivation tak perlu tahu. So ini formula kita lah 1 over omega C. Dan omega kan adalah 2 pi F. So kita terus gantikan omega dengan 2 pi F. Okay, dan of course unit bagi capacitive reactance XC adalah ohm juga, sama macam resistance. Okay, so tengok pada relation antara XC dengan 1 over omega C kan, dengan frekuensi, kita nampak yang relation diorang ni sebenarnya inversely proportional. So kalaulah kita nak plot graph of reactance dengan frekuensi, kita akan buat dia inversely proportional lah. So this is the relationship between XC dan juga frekuensi based on the formula. So let's look at the example 4 here. So a capacitor of capacitance. Okay, ni dibagi nilai kapasitor 4700 picofarad is connected to 240 volt AC supply. If the frequency of AC is 50 Hz, what is the capacitive reactance? Okay, the first question dia minta kita cari XC. Itu adalah capacitive reactance. So, kena familiar dengan word ni. Capacitive reactance adalah XC. Formula is given by 1 over omega C. Kita expand omega 2 pi FC. So, kita ada tak nilai frekuensi? Ada. Kita ada tak nilai kapasitor? Ada. Jadi, kita boleh solve soalan A. Jangan lupa unit bagi capacitive reactance ni adalah ohm. Sama macam resistance. Soalan seterusnya, apa yang ditanya adalah the peak current in the circuit. So, peak current adalah I0. Okay, so dalam circuit ni hanya ada kapasitor sahaja. Okay, so kalau kita nak gunakan V equals to IR,
R kita ni adalah XC. Okay. So, impedance yang ada dekat dalam circuit ni hanya satu sahaja, iaitu XC. So, kita terus gantikan V, I, XC. Okay, dia tak ada resistance lah. Dia hanya ada XC sahaja. Okay, ataupun kalau nak buat di general, V equals to IZ. Tapi Z kita adalah XC. So, benda yang samalah. Alright. Tapi, make sure, jangan lupa kalau kat sini not, sini pun mesti not. Sama juga. Okay, kalau sini not, sini mesti not. Okay, soalan pula memang minta not. So, kita kena cari V not. Soalan beri 240 volt. So, macam saya kata, dia tak ada mention pun maksimum ataupun peak. So, ini adalah VRMS of the supply voltage. Jadi, okay. So, dekat sini adalah V0. So, kalau kita nak guna 240, bermaksud kita akan gunakan VRMS, IRMS, XC. Okay. Sebab kita nak gunakan 240 terlebih dahulu. So, maksudnya kita akan dapatkan IRMS menggunakan XC yang dah ada daripada soalan atas. Okay. So, that means kita dapat dulu IRMS. Berapa nilai dia. So, baru kita cari I0 kita. Kita ada formula kan yang relate I0 dengan IRMS. Iaitu IRMS equals to I0. Okay, saya tak nak beritahu. Korang cari sendiri. Apa formula I0 yang relate dengan IRMS. Okay, so baru kita akan dapatlah I0 kita berapa. Okay, so korang akan terfikir benda ni. Kenapa kita boleh gunakan V ni V supply, sedangkan kita gunakan satu device je, iaitu capacitance. Iaitu reactive capacitance lah. Reactive capacitance. Okay, macam saya kata, circuit ni hanya ada satu device sahaja, iaitu capacitor. So, jadi bila dia hanya ada satu device sahaja, kesemua supply ni akan sama, akan bagi terus kepada V across C. Jadi, V awak bersamaan dengan VC dalam kes ini. So, that's why kita boleh gunakan terus V supply untuk capacitance sahaja. Okay, konsep yang sama juga macam resistor tadi, kita boleh terus gunakan V supply tu untuk V across resistor. Alright, so last kali pure inductor. Saya lajukan sebab dah faham konsepnya. So, untuk pure inductor, circuit AC source hanya ada satu device iaitu L, inductor. Jadi, V dengan VL ni, nilai dia akan sama. Okay, kenapa? Semua voltage daripada supply akan pergi kepada voltage across inductor. So, macam mana dia derive formula, nak tengok relationship antara I dengan V. Kalau circuit ni hanya ada inductor, kita akan start daripada equation I dulu. Okay. Okay, equation I dekat sini kita ada relation antara EMF induced dengan self-inductance. Kalau masih ingat dalam previous chapter. So, kat sini kita masukkan equation I. Okay, so maksudnya kita kena differentiate lah. Okay, dan end up EMF ni sebenarnya kita punya voltage Back EMF induced tu adalah voltage untuk circuit tersebut. Jadi, end up apa yang kita akan dapat adalah V kita dalam equation cos. Okay, so ini adalah kita punya, ini adalah kita punya V0. So, V equals to V0 cos omega T. Kalau kita compare, I sin V jadi cos. Okay, bermaksud dekat situ, kita tahu cos mesti phasor diagram dia di atas. Kalau sin, phasor diagram dia start daripada sini. Jadi, korang boleh tahu yang sebenarnya siapa yang leading. So, V yang leads I by pi over to radian. So, that is specifically for pure inductor circuit. Okay, so daripada situ dah kita boleh buat conclusion dah sebenarnya siapa yang leading. Alright, so since kita punya equation V tadi jadi cos, kita boleh represent dia dalam bentuk sin, tapi angle kita dia ada additional pi over 2. Alright, so daripada phasor diagram, okay, kita boleh tahulah siapa yang leading. So, bila V yang leading, I, so maksudnya dekat situ, V, I tertinggal kat belakang lah, V yang pergi dulu sebab V cos kan. Okay, so saya rasa saya tak perlu komen lebih tentang equation, tentang phasor diagram. So, by right korang patut tahu macam mana lukis phasor diagram. Tapi phasor diagram kita ignorekan
circle ni sebenarnya kita hanya lukis arrow seperti ini. Arrow seperti ini. Ini adalah phasor diagram sebenarnya. Tak perlu lukis circle sahaja. Phasor diagram tak perlu lukis circle lah basically. Alright. So, nak tengok betul ke tidak siapa yang leading siapa. Okay, kita ambil equation bagi voltage. Okay. Phase angle bagi voltage. Ini adalah phase angle bagi I. So, end up kita dapat pi over 2. So, kat sini menunjukkan yang memang voltage leads I. Dia terbalik dengan kapasitor. Okay, jadi I kita lagging kat belakang behind the voltage ataupun voltage leads the current by berapa angle? Pi over 2 radian. So, kena hafal sikit lah. Okay. And then, untuk dari segi impedance, untuk pure inductor circuit, okay, impedance kita adalah consist of inductive reactance sahaja. So, Z kita adalah XL dalam kes ini. Okay, so ini adalah Ohm's law semata-mata. Okay, Ohm's law semata-mata di mana saya dah highlightkan banyak kali kalau VRMS, IRMS, kalau V0, I0. Cuma R kita gantikan dengan XL sebab hanya ada inductor sahaja. Hanya ada inductive reactance sahaja dalam circuit ini. Okay, and then kita ada equation khas juga untuk cari XL ni. Equation kita lebih kurang macam capacitive reactance iaitu XL equals to omega L. Okay. So, dia tak ada 1 over lah. So, equation penting kat sini adalah omega L ataupun 2 pi F L. So, dia tulis balik je omega L. Omega kita boleh expand dia jadi 2 pi F L. Dan unit of course mesti ohm lah sebab dia adalah sejenis resistance juga tapi hanya untuk inductor. Okay, relationship between XL and frequency is directly proportional sebab kita tengok daripada relation F dengan XL dekat sini. So, dia directly proportional lah. Dia tak jadi inverse macam capacitive reactance. Right, so let's proceed to example 5 here. A 240 volt supply voltage with frequency of 50 Hz cause RMS current of 5 ampere to flow through an inductor which can be taken to have zero resistance. So, apa maksud ayat ni? Inductor yang ada zero resistance. So, maksudnya inductor ni hanya ada XL sahaja. Dia tak ada resistance pun pada wire tu. Okay, so kita listkan dulu information. 240 volt, of course dia adalah VRMS sebab dia tak ada mention pun peak voltage ataupun maximum voltage. And then, kita ada frequency of 50 Hz. IRMS current, IRMS which is 5.0 ampere. Calculate the inductance of the inductor. Okay, inductance of the inductor bukan merefer kepada X tapi refer kepada L. Kalau dia kata reactance of inductor baru X. Okay, so bezakan dekat situ. Kalau reactance of inductor itu adalah X sebab ada kata reactance. Kalau inductor sahaja ataupun inductance dia refer kepada L. Okay, so bezakan dekat situ So, dia nak kita cari L sebenarnya. Okay, dia nak kita cari L. Okay, so antara information yang ada adalah V dengan I. Okay, so why not kita gunakan VRMS equals to IRMS times with XL. Okay, Ohm's law lah basically. Cuma resistance kita adalah XL. Sebab apakah saya guna Ohm's law? Sebab kita ada information V dengan I. Okay, so daripada sini kita dapatkan berapa XL kita. XL unit dia ohm. So, XL kita ada formula omega L ataupun 2 pi FL. Kita aim nak dapatkan L ni. Okay, so frequency is given. So, kita boleh dapat L. Alright, so kalau korang terus proceed. Okay, contoh korang nak cari L. Tapi korang terus guna formula omega L ataupun 2 pi FL. Okay, nak dapatkan L. Make sure ada dulu XL. So, nak dapatkan XL daripada mana? XL tu dapatkan daripada Ohm's law ni terlebih dahulu. Alright, so I think that's all untuk learning outcome yang ni. So, saya just nak introduce apa itu circuit yang mengandungi pure R, pure L dan pure C. So, conclusion sedikit kita boleh buat. Conclusion daripada video ini, kalau pure R, I and V in phase. Equation dia akan sama. Okay, kalau pure C, I yang leading V by pi over 2 radian.
Kalau pure L, V yang akan ellipse I by pi over 2. Dengan menghafal ketiga-tiga ni, kita boleh tahu macam mana lukis phasor diagram. Kita boleh tahu equation apa yang kita patut gunakan. Dan end up kita boleh carilah apa yang kita nak. Alright? So that's all. Thank you so much. Assalamualaikum.